Ya berhormat seneta, Puan Asmaq Husin. Okay. Harap diikuti trend yang telah diwujudkan. Okay, terima kasih, Tuan Senyata Pertua. InsyaAllah saya cuba akan memendekkan uh, kalam saya sependek yang mungkin. Uh, oleh kerana itu, Tuan Senyata Pertua, saya ingin tumpang mukadimah mahuwa lain. Uh, kira mukaddim mahuwa lain itu saya tumpang semua. Jadi saya terus kepada isu. Eh? Uh, saya ada beberapa perkara ingin dibangkitkan uh, berkaitan dengan uh, pakej rangsangan inilah pertama berkaitan dengan program subsidi upah uh, dan sebagainya yang bernombor satu tu uh, saya melihat dia mempunyai signifikan yang uh, uh, hubungan yang signifikan dengan kadar pengangguran yang menurun iaitu kita tengok daripada Mei hingga Julai kadar pen pen uh, kadar pengangguran tu telah menurun sehingga menjadi 4.7%. Namun begitu saya ingin membangkitkan adakah penurunan ini memang dikaitkan dengan program yang pertama ini? ataupun uh, dijangkakan trend akan menurun sehingga sekurang-kurangnya 2 lah atau 3 tahun akan datang sebab sebagaimana disebutkan oleh YB Haji Afandi tadi uh, dalam uh, jangkaan pakai ekonomi pun pemulihan ini sekurang-kurangnya mengambil masa 3 tahun daripada sekarang untuk dipulihkan seterusnya uh, saya juga ada mendapat aduan berkaitan dengan majikan yang memperoleh keuntungan ketika Covid ini turut mendapat kesempatan uh, bantuan uh, subsidi upah dan sebagainya. Jadi uh, saya ingin memohon kebenaran daripada pihak kementerian adakah pihak kementerian mempunyai aduan berkaitan dengan uh, kes ini dan adakah uh, kes yang melibatkan pemberian subsidi upah yang telah ditarik balik? satu. Okey, seterusnya saya ingin membangkitkan tentang nombor dua iaitu bantuan prihatin nasional. Uh, sama juga dengan BSH dan mungkin sebelum ini adalah BRIN. Ada dua segmen yang biasanya uh, tidak mendapat kita kata bantuan yang sewajarnya iaitu pertama ibu tinggal dan ibu tinggal ibu tunggal ibu tertinggal ya yang mana kita tengok dalam maklumat uh, biasanya ketua keluarga adalah bapa sedangkan dia sudah ditinggalkan uh, dan oleh kerana itu uh, duit ini disalurkan kepada bapa dan tidak sampai kepada ibu yang kebanyakannya uh, menyara anak-anak jadi dalam kes ini bagaimanakah ibu yang tertinggal ini yang maknanya bukan dalam proses perceraian dan sebagainya untuk memohon Uh, nak menyatakan bahawasanya mereka ni tak dapat dan tidak disalurkan kepada mereka dengan sewajarnya. Yang kedua segmen yang agak tertinggal juga adalah yang saya dapat aduan adalah belia dan belia wanis. yang mana mereka ini menyambung master dan PhD uh, ataupun masih belum gradua graduasi tetapi uh, maklumat yang ada dalam uh, database mereka adalah mereka ni masih di bawah tanggungan ibu dan bapa. Sedangkan kalau kita tengok uh, secara uh, Secara realitinya adalah mereka ini sudah bekerja sendiri ataupun uh, belajar dan menanggung sendiri mungkin rumah sewa sendiri. Jadi bagaimanakah uh, golongan ini boleh membuat aduan uh, supaya mereka juga dapat menikmati uh, bantuan perhatian nasional BSH dan sebagainya. Seterusnya yang ketujuh uh, nombor tujuh iaitu berkaitan dengan pinjaman mikro kredit uh, di bawah uh, BSN. Uh, ketika dikeluarkan masa batch pertama hari itu. Saya pergi berjumpa dengan pegawai lah untuk melihat aa, bagaimana memohon dan sebagainya. Lalu saya dapat maklumat bahawasanya kalau permohonan melalui islamik, uh, perbankan aa, kaedah islamik, maka maksimumnya boleh pergi kepada RM50,000. Tetapi kalau bukan islamik, boleh pergi kepada RM75,000. Lalu saya tanya kepada pegawai yang batch pertama, saya kata kenapa yang non-islamik ini lebih tinggi? So apakah sebenarnya yang menyebabkan yang itu lebih tinggi, yang ini lebih rendah? Jadi saya panjangkan kepada kementerian kewangan, apakah sebenarnya yang menyebabkan yang islamik ini lebih rendah daripada yang non-islamik yang kita boleh pinjam? Dan adakah pinjaman-pinjaman lain yang diberikan dalam uh, pakej ini Uh, disediakan dalam bentuk islamik dan non-islamik juga ataupun uh, bukan islamik itu juga saya mohon penjelasan seterusnya saya nak sentuh tentang perkara nombor 22 berkaitan dengan ekonomi gig saya melihat kepada saya membaca setiap laporan laksana yang dikeluarkan oleh Kementerian Kewangan dan yang terkini adalah laporan laksana ke-20 di mana laporan sehingga September 2020 menunjukkan hanya 0.8% atau 2533 pekerja ekonomi gig ni yang mencarum dengan penjana gig sedangkan sasaran menetapkan 300,000 jadi 2533 ke 300,000 ni sebenarnya agak jauh jadi saya ingin bertanya setakat ini bidang pekerjaan mana bangsa dan negeri uh, yang paling ramai mencarum yang kedua, kenapa tidak mencapai sasaran? Adakah kerana faktor pemasaran, kesediaan di pihak pekerja itu sendiri dan sebagainya? Bagi saya, tanpa penjana gig ni pun, sepatutnya orang yang terlibat dengan, uh, apa ni, terlibat dengan pekerjaan ekonomi gig ni harus mempunyai kesedaran untuk mencarum. Pakai isu kerabat dan sebagainya contoh. Eh. Okey, seterusnya, Uh, nombor 28 Berkaitan dengan bantuan untuk Pertubuhan bukan kerajaan uh, Untuk uh, saya faham uh, Pertubuhan bukan kerajaan ini adalah NGO uh, Jadi saya ingin bertanya Melalui selalu uh, Adakah uh, bantuan ini untuk operasi Membantu kerajaan Membuat agihan kebajikan dan sebagainya Dan saya ingin penjelasan Daripada pihak menteri uh, NGO kluster manakah yang paling banyak Menerima bantuan dan disalurkan Melalui kementerian yang mana Uh, itu adalah berkaitan dengan pakej-pakej uh, Akhir sekali uh, Saya ingin bertanya kepada pihak kementerian Antara kesemua program yang ada ini Apakah lima program berimpak tinggi Adakah asesmen penilaian dibuat oleh pihak kementerian Yang mana yang paling berimpak tinggi Yang kedua Apakah inovasi baru yang ditemui kerajaan Dalam proses pentadbiran dan pembiayaan kerajaan Dalam menyokong kecekapan pengurusan Dan dalam menghadapi COVID-19 Yang boleh meminimalkan risiko perbelanjaan kewangan negara. Yang ketiga, saya melihat Uh, Bentuk-bentuk pakej yang ada ini adalah berbentuk subsidi daripada kerajaan Ataupun kerajaan mengeluarkan belanja Adakah tidak uh, pada masa akan datang Kerajaan bercadang untuk menginisiatifkan inovasi produk ataupun pembiayaan Berasaskan wakaf dan sedekah Itu konsep rakyat kepada rakyat Contohnya lah bila tadi YB uh, Dr. Azam sebut tentang uh, internet Saya difahamkan uh, internet uh, frekuensi internet di Malaysia ini dikawal oleh MCMC dan uh, kebanyakannya telah dibeli oleh syarikat-syarikat telco besar. Jadi pakar dalam bidang IT ini mencadangkan apa salahnya di uh, tidak dijual kesemuanya tetapi ditinggalkan sedikit untuk diwakafkan uh, frekuensi angin frekuensi ini agar dapat dinikmati uh, sehingga ke peringkat pedalaman dan sebagainya dengan baik oleh rakyat. Jadi saya rasa setakat itu saja. Jadi saya menyokong idea ini. Sekian terima kasih sama-ekor warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Yambo.